Aku boleh makan dia tu. Eh, bawah, belakang, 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 man. Satu mati. One down, one down, one down. RTB for resupply. Korang push je. Aku buka tadi. Friendly recon inbound. UAV entering the AO. Tu dah mati tau, tengah set 2. Baik sial. Babi ya tak aku nak dia sekali. I don't bodoh lah. Post kau bodoh. Nak tengok orang lagi. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Dia tak nampak aku kat atas. Zipping waypoint. Dua kali sial aku ni. Safe zone relocated. Dia sekali raja dah bunuh dulu lah. Sorry bro. Takut. Ni ambil ni untuk masa hadapan. Aku dah ada armor box. Kami aku border, armor penting tak aku. Aku tak nampak, aku tak nampak. Okay, okay. Tapi kereta tu balik, kereta tu banyak bantu kita tu. Yeah. Tak, depan ni tadi ada orang tembak tau. Kereta masih elok bro. Jauh penuh. Lagi ni, ping ping. Oh lagi lah, hold on. Okay, kedai beli AV lagi lah. Dah bawah. Ni lah, tadi lah. Buckle up. Jalan, jalan, jalan. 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 Jalan, kita nak main kat mana ni? Kita pergi port lah. Port eh? Port macam lama nak lintas lah macam. Boleh. Hospital ada orang tadi tu. Susah kita nak sampai lagi. Haa tu dia. Tak apa. Mana tu? Alah ada bumbung lah ni kereta. Susah, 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 susah. Nak sampai. Haa tu sniper mana-mana. Ciao, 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 ciao. Ni dia beam kita tak nak dari mana ni. Kimak lah. Dia tiba-tiba bodoh. Ada orang kat sini tu. Ya biar dia park ke apa. Ada kereta belakang. Ada kereta. Try masuk sini tu. Tengok oh, ada orang lah. Aduh orang babi pantat. Go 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 go. Surround down, surround down, surround down. Dia sedi vibe, sedi vibe, sedi vibe. Aku tak boleh ni, cuma aku atas kuasa. Dia turun, dia turun. Turun, turun bawah raja. Babi raja. Belakang, belakang. Under hostile fire. Aku tak nampak dia kawan ni. Pantat lah aku baru naik. Dari belakang ni tadi. Timbang. Flash out. Tak ada here. Mana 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 mana. Tak nampak udara ni dalam ni. Tally one. Much better. Sial, cuma babi aku cek-cek tak jumpa. Kau semua ada munition tak? Ada, ada, ada. Ada, ada banyak. Kita weapon kot dia.
Itu weapon nak buka lah. Buka lah kalau nak buka. Eh, bagi. Sumpah, hantai strike tu. Bukan. Yang main. Orang hantai strike kat situ tu. Masa dari hotel tu. Dari sini maybe lah. Movement. Sebab tak ada tu, loti tu kat situ ni. Ni dari lori ni. Indicating waypoint. Baik. Mana? Allied cluster strike inbound. Kill. Dah mati. Ya. Alah. Dia skor tak ceri. Dia tengah perang tu kalau dia kena baik tu. Dia mesti fight dengan dia perang ni. Dia fight dengan yang atas tower ni. Tak. Dia tengah perang kat bawah. Ada orang tengah dia tembak. Mana yeah. Tayar lain cepat lari sih. Eh? Kita tengok naik longkang. Tak duduk bawah. Dia tak gerak eh. Dia harus buang sikit sekejap. Kereta selamat pun. Papa nak lari di situ eh. Aku nak cek yang nak cinta longkang ni. MAT tu sial. Ni dah siap tu. Sniper ni. Sniper ni. Roh hantar extract kat sini eh. Head for target location. Oh, tu ah. I have your force. Enemy UAV overhead. Join kat korang snack kat mana? Baik lah man. Pink mana? Pink kuning ke apa? Oh. Hostile maneuvering. Down. Weh dia bangun balik. Hati. Kita nak kena gerak ni. Ni sorang. Dekat atas. Hujung lagi. Bawah. Oh break. Indicating waypoint. Gas is closing. Get to the new safe zone. Dekat depan ni, dia jauh. Movement. Dia boleh dah turun, member dah turun ke sini. Ke lori eh. Ke lori. Aku nak secure kanan sekejap eh. Tak ada peluru sniper. Aku ada. Aku ada munisi bot, nak. Aku ada peluru sniper. Allah mana buka mari. Baru turun. Dia beli lagi siap pantat ni. Move lah. Position one. Oh, white ke kanan ke apa? This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Kat loadout tu ada orang eh. Ambil loadout. Memang bazir saya kata betul lah. Impact, no joy. Tengok kanan, tengok kanan. Kanan tak ada dapur kan? Takut ada orang dari port lah. Port selamat lagi eh? Oh fuck man. Aku hold port ni. Negeri merah tak? Ke orang itu lori ni turun tadi. Eh yang kita tembak tadi yang beli-beli tu dekat belakang je. Bukan dekat lori tu? Ya, last scene aku nampak. Bukan lori ni, lori belakang. Sekejap dia kita kena gerak depan sikit tu. Kena gerak dekat. There's an enemy team hunting you.
Aku rapat dinding ya. Now it's way. Just closing. Get to the new safe zone. Try to get the red house ah. Ada orang, ada orang apa ni? Single shooter. Drone drop eh. Enemy UAV overhead. Be hit. I'm taking fire. Dungle. Ada, ada, ada. Jaga, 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 jaga. Keluarkan je, keluarkan, keluarkan. Tan, dekat aku, man. Dah, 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 dah. Hold sini, hold kita hold sini, kita hold sini, kita hold sini. Ada, ada orang nampak, ada orang nampak aku masuk ni. Breathing, breathing. Green je. The fuck? Ada orang bodoh atas ni. Atas orang, atas orang. Alah, janganlah oh. Beacon lah. Dua orang tau. Biar dia, biar dia, biar dia. Fuck lah, dia diam bila kita fight tadi kat bawah. Babi lah. Kalau kau masuk, seorang depan kau, seorang kanan. Jangan, jangan, jangan. Dia pun penakut bro, dia pun penakut kak. Biar dia, biar dia, biar dia. Throwing grenade. Gas inbound. Safe zone relocated. Grab that item. Kita share. Kalau ada vantage bawah, vantage bawah, bawah. Dan, kau duduk belakang ni. Kau pintu sini, oh, aku pintu sana. Macam mana, macam mana tak bawah? Kau duduk belakang ni. Kau lah pintu ni. Jangan bayar, bayar tu. Tak, sebab gas oh, kerana itu aku oh, nak. Okay, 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 okay. Dia reset je, dia reset je. Enemy soldier incoming. Balik, balik, balik. Dia dah keluar depan, dia dah keluar depan aje. Sebab dia boleh keluar depan ni. Dia boleh keluar, kita duduk sini. Kita duduk sini, kita duduk sini. Bakang, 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 bakang. Sini, sini, kat aku, kat aku. Sini, kat aku, sini. Jaga dia, dia staff orang mampus ya. Lambat je lah, pakai mata. Kat aku isi lagi. Kau ada gas mask tak ada je? Ada, ada. Haa, duduk kat aku dulu lah. Nanti nak keluar nanti kita panjat. Haa, ada kat atas. Ramai lagi. Dekat atas, dekat atas, dekat atas, dekat atas. Haa, kena move sana, kena move sana. Eh, ni, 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 ni. Eh, jap, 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 jap. Ada gas mask tak ada je? Ada, ada. Nak ikut mana ni? Ya, kita mana atas. Kita, kita pindah, kita pindah. Bantai, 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 bantai dia. Cepat. Baiklah. Eh, kita kena keluar balik. Terus, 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 terus. Kita kena keluar balik. Jaga pintu depan, jaga pintu depan. Atas tu tak boleh naik kan? Tak boleh, tak boleh. Ni atas ni, korang ada advantage atas. Tak apa. Atas, atas tak ada ni, atas tak ada. Nanti kita nak turun balik. Dia main, dia main. Kena first step. Orang daus lah. Then. Dia batuk, dia batuk, dia batuk, dia batuk. Kiri, kiri kau, kiri kau, kiri kau, kiri kau. Dia kena aku je main. Lambat, lambat sikit, lambat sikit, lambat sikit. Duh, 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 duh. Baik! Baiklah! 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 This is what we want, bro. Ini kita mahu. Tak, bro. Yeah. Jangan di skip, jangan di skip. Weh, weh, bantu check, bantu check, weh. Eh, game check, game check. Umur. Hello, I can do it. Orang terkuit tu, apa lah. Orang goy. How's your mind, bro? Baik, how's your mind, bro? Bro, how's your mind, bro? Baik, Asyal. Nak selamatkan diri kan? Semua atas 4 kill tu. Baik lah. Eh, kopa lah.